Hello guys, hari ni aku nak buat makanan yang agak simple lah. Tak usah benar pun. Asam pedas, benar tak? Macam tak benar. Flavor dia hampa boleh describe melalui nama. Dia masam dan dia pedas. Macam explain kat budak tadika pula. Selalu orang buat pakai ayam, pakai ikan. Tapi jarang lah tengok pakai daging. Tapi hari ni aku akan pakai ikan. Ikan, aku pakai ikan pari lah. Okey lah, aku malah terang banyak-banyak. Okey, jom kita mula. First, hampa kena sediakan bahan. Bahan-bahan dia satu biji bawang dengan 3 ulas bawang putih. Rimah tu ialah sampah banyak-banyak ni. Patutnya kena letak mangkuk ke depan tu, senang sikit nak buat aja. Untuk bawang putih pun tak senang, kupas hampa katok lah dengan pisau je ni. Ha, macam tu. Sekejap kemas sikit. Ha, bawang ni hampa potong 2. Lepas tu hampa potong 2 lagi. Hari ni sebab kita nak pergi senang sikit, dia mesin blender tu. Next kita perlukan cabai. Kalau hampa nak pakai cabai yang hidup ni, tak apa. Cabai yang fresh ni. Ataupun cabai kering. Tak pun hampa blender zat-zat cabai macam ni. Bubuh dalam tepung air tu, kalau hampa nak pakai, buat keluar lah. Senang lah hampa nak buat sampai tumis ke, nak goreng mie ke. Okey, next step ni hampa masukkan semua bahan yang kita sediakan tadi dalam blender tu. 1 sudu cabai blender, 2 inci belacan. Kalau hampa sedap hampa boleh bakar dalam atas api. Jintan manis dalam 1 sudu. Pastikan ni basuh dululah. Tak tahulah aku macam paranoid sikit benda-benda kering eh. Dan last kali tambahkan air, tapi letak sikit lah bagi dia boleh jalan dan boleh pergi blend. Okey, sementara tu kita sediakan bahan-bahan untuk kita bolang kuah. Bahan first ialah bunga kantan. Bunga kantan ni bunga yang kita boleh laksa. Alah, asam pedas ni. Semua bahan dia bahan laksa. Cuma tak boleh isi ikan je. Tak apalah, hampa potong 2 macam tu. Lepas tu hampa potong lagi 2. Jadi 4. Dan yang aku ada kat sini ialah daun laksa. Ataupun daun kesum. Alah, macam tak familiar. Okey, kita pergi kat part masak. Hampa buka api tapi tak payah duk berminyak apa dah. Hampa just tuang benda kita blend tadi masuk dalam payuk. Sambil-sambil lekat kat blender tu, hampa bilah dah pakai air. Lepas tu buat masuk sekali. Next, letak serbuk kunyit dalam 1 bedah sudu. Kacau-kacau sikit biar ada kuning. Tambah lagi ayam kalau tak cukup. Sebab ni kita nak buat kuah dia je. Nanti masa nak masak ikan nanti, kita akan pakai payuk lain pula. Next, sama masukkan asam keping. Asam keping ni jenis asam yang kalau hampa letak lama dalam satu masakan, dia akan jadi semakin masam. So, hampa letak 2 tu pun jadi dah lah. Okey, sebelum kuah tu menggelegak, kita masukkan bunga kantan dengan daun nak sari tazat. Tengok dia kalau dah menggelegak macam ni, memang dah okey dah. So, hampa boleh masukkan garam dengan gula. Ikutlah preference hampa. Kalau hampa suka dia manis sikit, bubuhlah gula banyak sikit. Kalau hampa suka dia masin-masin, bubuhlah garam. Dan ni taklah wajib. Cute ikan bilis kalau hampa nak bubuh lah. Hak ni nak bagi dia deep sikit lah rasa dia. Ha, dan siaplah kita punya kuah. So, lah ni kita tukar payuk lah, kita pakai claypot. Sajalah pakai claypot, nak pakai payuk tak sahab tak apa. Tapi claypot ni nampak macam style lah sikit. Walaupun dia tak efek rasa sangat. Aku pun tak tahu siapa orang suka pakai claypot, tapi aku suka. Dia macam estetik. Ataupun dengan kata yang lebih simple, nampak lebih mahal eh. Okey, dah bubuh kuah asam pedas tu dalam claypot. Letaklah banyak sikit dalam setengah claypot tu. Tolak tepi payuk sebab kita nak masukkan ikan pula. Ikan ni ikan pari, tapi ikan pari yang jenis kecil-kecil sikit tau. Dah potong dah, siap dah semua. Memang dekat market tu hampa suruh lah lepas siang. Balik rumah buka plastik, basuh-basuh sikit, boleh tuk tu lah asam pedas. Orang kata benda yang dah tak susah, jangan duk bagi susah. Untuk sampai sarat lah asam pedas ni, hampa boleh letak tomato, kacang bendi. Kacang bendi ni potong dululah. Paranoid takut-takut ada ulat. Lepas tu hampa boleh tutup pakai delete dia. Hari ni hampa tunggu dalam 5-10 minit, tak tahu tak lama macam tu kot. Tapi tunggu sampai dia menggelegak lah. Ha, tu maksud dia, hampa punya asam pedas dah siap. Tapi ni aku letak sikit dulu laksa. Sajalah nak pergi nampak mahal. Sebenarnya resipi asam pedas ni aku dah buat beberapa kali kat IG aku. Tapi yang tu asam pedas yang aku tengok internet lah. Tapi yang ni resipi mak aku. Still sedap. Bukan still sedap, memang sedap. Okay, tu je lah resipi kita hari ni. Semoga berjumpa lagi. Macam biasalah, kalau hampa suka video ni, hampa boleh like dan tinggalkan komen. Lepas tu tolonglah subscribe sekali. Lepas tu tekan loceng tepi tu. Dan kalau hampa tengok lagi banyak video yang pendek-pendek, hampa boleh pergi aku punya Instagram, Facebook, Twitter, semua ada. Dalam YouTube ni pun ada. Check lah.